Alright gang, dekat YouTube sekarang ada feature baru tau, Super Thanks. So korang boleh klik Super Thanks, korang boleh belanja aku kopi. Okay, mantap. Sambung video gang. Assalamualaikum gang. Selamat Hari Raya Aidiladha. Selamat Hari Raya Aidiladha kepada seluruh kaum-kaum Muslimin dan Muslimat di seluruh Malaysia. Hari ini raya kedua, raya kedua Aidiladha. Aku beraya di jelah, tak balik kampung sebab balik pun jam kan. So seperti biasa, tak nak keluar kejap hari ni, nak pergi ke kedai kek. Kek Mona berjalan seperti biasa ya. Siapa-siapa nak tempah kek dengan dia, nak order, boleh contact nombor dekat screen ni, dekat description boleh nombor, boleh WhatsApp nombor ni untuk order kek Mona. Kek butter, kek oreng, kek marble, macam-macam kek lagi dia buat. So boleh dah bermula eh. Kau tengok dekat belakang tu, walaupun dalam pantang masih lagi berjalan kulu kilih. Alright, stay tune gang. Oi, sibuk jalan gang. Lemang dah jual kat sini gang. Lemang dah jual. Sibuk jalan hari ni, banyak kereta. Jom kita masuk jalan rahsia yang korang mungkin tak pernah lalu. Let's go. Jalan rahsia gang. Kau tahu tak, terowong ajaib dalam kampung. Dalam kampung. Cuaca cantik, dia bawa pentas kita aman je. Jom buka macam biasa, boleh datang. Hari kedua dah start buka dah. Mantap, customer dah ada tu. Okay, cun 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 cun. Okay, ni lagi bawa budak tu pergi taman jap. Bawa Petra pergi taman jap. Dah lama dia tak keluar rumah ni, kesian pula dia. Kesian dia. Mana dia? Petra, let's go. Mana Petra? Mana Petra? Come here. Oh, dia datang. Petra, bye-bye. Cashback? Cashback? Ayo, terbalik. Okay, let's go pergi taman ni. Petra, jom. Oh, seronoknya dia. Seronoknya dia. Seronoknya dia. Seronoknya dia. Pergi kejabat. Pergi kejabat. Cepat, kejabat. Dia nak kejap burung tu. Petra, burung, burung, cepat, cepat, cepat. Ber, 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 ber. Mana ber? Mana ber? Mana ber? Sini, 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 ber, ber, sini. Tu. Tu, ber. Sana, sana, sana. Sana. Go, go, go. Berlari tu. Mana ber? Sana, sana tu, bud. Lari, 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 lari. Go, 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 bud, bud. Cepat lari. Lari, saya, lari. Jom, kita ambil, bud. Mana, bud? Kita pergi mana? Bye-bye. Bye-bye. Sana. Bye bye. Bye bye Petra. Bye bye, bye bye. Come, baby. Petra.
kurus bibik dia, bukan kurus Petra. Okey, lari sini, sini cepat, cepat dia, lari. Kam, kam. Apa tu? Tengok kat tangan apa? Apa tu dalang? Apa tu? Ambil lagi. Cepat. Apa tu? Apa tu? Sabut. Nah, sabut. Jangan, jangan dah tu. Dia biar dia. Ni cabut banyak lagi ni. Ni, ni, sini. Ni, ni, ni. Cabut lagi ni. Ni. Cabut, cepat. Cabut. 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 Okey. Pergi ke cabut. Oi, pandai. Ke cabut. Go, lari, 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 lari. Cepat, cepat, kam. Tak tahu pergi mana. Di sana ada bird, baby. Sana ada bird. Lari, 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 go. Cepat. Lari, sayang. Kena bersikar dah. Kena bersikar dah. Kena bersikar dah. Nak bersikar. Okay, naik, naik, naik. Angkat dia. Angkat. Angkat. Jom. Okay, pergi mana? Okay. Ya, wow, wow. Wow, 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 pegang. Rally, rally. Pegang, pegang, pegang. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Woo. Woohoo. Penat dah? Penat dah? Penat dah? Dah penat dah? Dah penat? Wow, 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 wow. Tak ada suspension dah. Brum, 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 brum. Oh, bro, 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 kona, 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 kona. Oh, Willy, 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 Willy. Oh, Willy. Oh, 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 Willy, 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 Willy. Om. Tu bird kat depan tu. Mana bird? Slow tengok depan Petra. Kat Mami. Billy. Om. Mana bunyi, bunyi, bunyi. Om. Mana bunyi. Om. Om. Wow. Bye. Bye, Papa Petra. Mami. Papa Mami. Bye. Oh, jalan-jalan. Okay, okay. Papa Mami. Papa Mami. Okay, bye-bye. Okay, geng, kita orang yang penat ni. Kejap Petra, kita orang yang penat. Duduk kejap, duduk kejap. Lepak kejap. Petra kat sana lagi. Tu dia, tu dia. Tak nak balik, tak nak balik. Tak nak balik. Dah tak nak balik. Petra, sini. Kam. Kam. Bird. Penat dah? Ha? Penat dah? Tu daddy punya tu. Penat dah? Balik ke? Dah penat dah? Nak balik? Ha? Nak balik dah? Balik ke? Jom. Let's go. Give me five. Okay. Jom balik. Good. Bawa ball besok eh. Okay. Kita bawa ball.
Nak bawa bol ke? Okey, ambil bol ya. Nak bawa bol? Nak? Nak bawa bol? Nak, okey. Jom.